Apa ada ramai orang tu? Apa? Ya. Abang, tunggu lagi. Dia kan kita nak main hobi easy sekali. Abang. Apa yang mula? Kita tunggu adik kita dulu. Oh, gak suka abang. Okay, tak apa. Kan kita main game ni. Okay, so let's go. Nanti duduk bawah. Bukan, nampak macam biasa je. Okay. Ni easy guys. Okay, sebab nama dia juga Easy Obi, jadi kita easy. Yo guys, kita naik tangga. Tinggi banget. Cepetan, ayo. My god guys, checkpoint. Aku tengah tunggu ni. Jom. Okay, dia dah lari. Cepat-cepat, aku tahu. Jom guys. Jom guys. Okay, masuk. Kanan. Okay. Aduh. Jom, sama-sama. Jangan tolak. Kiri. Apa aja? Tunggu. Ini, aku ke sini. Jangan tolak. Oi. Jom lah, kita kena cepat ni. Jom. Jom guys, kita akan pergi. Okay, apa tunggu ni? Cepat. Ke adik lu. Main game pun nangis. Nanti nangis. Ayuh lu. Okey, jom. Lama guys ni. Nah, gini. Jauh-jauh guys. Untuk maki oleh saya ni makan nasi goreng. Ayo, lu ngapain sih jauh-jauh? Ayo. Lulili, hup Okay guys, jangan pelan-pelan guys. Dapat. What? Jom kita lari. Iya, bukan. Aku tunggulah ni. Cepat. Mati. Left. Ya, hati saya left. Tak apa guys, kita main seorang guys. Let's go. Belakang. Okay, kita tahu guys. Kita cara lagi senang tu, kita kena macam ni. Kalau dia jadi macam ni, maksudnya itu tak. Itu ada, ni boleh pijak. Kalau ni macam tembus sana kan. Nah, itu dia tak boleh. Dia macam
yang palsu macam Squid Game. Tu guys. Ya, just lagi. Ganggu guys kalau just lagi tu kacau. Ini susah sikit sebab laser. Let's go. Oh no. Okay, let's go. Wait. You why? Dah. Tak apa. Pro. Pro player. Let's go. Oh, okay. Ah. Macam ni guys. Let's go. Alamak. Okay, ni agak menyebalkan. Agak menyebalkan gitu. Tapi saya suka cakap Indon sebab selalu tengok TikTok. Keluar Indon. Ya, ya, ya. Oh my god. Let's go. Let's go. Tak menang. Okey, jom, jom. Okey, jadi kita dah sampai sini. Kita kena habiskan lah. Kita kena habiskan sampai kita menang. Let's go. Oh, ni easy guys. Woo. Okay, mantap. Lasan ni je. Kau ada yang baru. Tak nyanyi. Saya nyanyi guys, tak enak lah. Jangan didengar. Kan ni betul. Let's go girl, let's go. Wait. Oh no. Dah habis ke semua. Buat. Dahlah sana lah habis ke semua. Ding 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 ding. Oh no. Dulu hobi sikit tau. Jom. Sana guys, ke atas guys. Kita akan menang. Dekat mana yang tadi saya nampak. Cuba kita lompat-lompat je. Okay, dah sampai. Ayo. Ini pun lambat. Okey, ayo. Sekejap eh. Okay.
balik lagi. Let's go, let's go teman-teman. Ayo kita menang. Jojo, kita kena menang guys. Jadi orang hebat. Ya ampun, saya tak nak beli mall. Mall, tak nak beli mall. Okay guys, ni agak susah. Guys, sikit lagi, sikit tiga. Yeay, tangga. Wait. Apa yang tulis? Macam mana tulis? Congratulation. Congratulation. Kong. Yalah, tak pula tidur. Bayar. Okay, dah bayar. Thank you guys. Wow. Wow guys, tengok ni. Ya. Okay guys, sini untuk video kita. Jangan lupa subscribe, klik eh. Subscribe, like. Ya, korang tahulah. YouTuber selalu nak tu. Okay. Oh, kita cuba guys. Kita cuba dulu. Satu. Aduh. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh.